Assalamualaikum everyone. Welcome to our Real or Not Backstory Edition. And macam biasa juga, sebelum kita continue with this episode, let's hear it from our main sponsor. Proses jual beli rumah senang, Dengan khidmat ejen yang profesional, berpengalaman, perspektif yang segar, package terbaik. Hassan Jaafar Property. Perlu rumah? Ingat Shima. Hubungi kami sekarang. Itu dia, perlu rumah, Ingat Shima. And also Hassan Jaafar Property. Okay, korang sudah ke bersedia untuk find out which episode is real and which is not, based on the 3 POVs yang aku telah tunjukkan korang minggu lepas. So we have the first one, which is Cold Shoulder, ataupun cerita number 2, which is Lingering. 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 Astaghfirullahaladzim. N keluarkan N. Keluarkan Lingering. Lingering. Atau the third one is Uninvited. Okay, siapa antara korang nak mulakan dulu? Okay. I think the third story is real. Ooh, third story by mana? Acap kau ketawa Acap. Because Acap pun agree dengan Abang. Okay. Okay, Acap, So Acap have to agree with Abang Win. Yes. you also think? So I think story 3 is real because bila part kerasukan tu, the one yang tengok siapa yang berlakon tu kan. Ada begini. So kerasukan ni memang Acap banyak alami juga kan. So I think story 3 is real lah. Dengan kalau tak silap Acap kan, kat Malaysia they have this one, tak salah Acap lah, diorang macam ada black magic or something. Then dia macam hantar-hantar barang kat rumah orang, Kan. ketuk. Yes. Kacau. Like the whole neighborhood was haunted tau. Oh yeah, okay, betul. Yeah, yes. there was an incident that actually not say recent sangat lah, but it is one of the most recent. Okay, so because kau dengar cerita ni pasal ketuk-ketuk, so senang kata korang just kasih korangnya answer ni sebabkan ketuk-ketuk dia lah. Yes. Okay. Kita Ramadan hutan. And also dia punya ni lah, kerasukan tu is common, right? So I think this Yes. story 3 is This is real. real. Okay, so sekarang korang dah bersedia untuk find out Let's go. mana yang Let's go. real or not. Siapa yang belum pernah buka? Kau kan? Aku dah. Kau dah pernah buka? Dah, macam dah. Kakak buka. Aku buka. Aku kalau tahu Kau pilih lah mana kau nak. Kau buka lah. Okay lah. Kau pangkai yang mak aku lah. aku selalu bully kau kan. Risau. Okay guys. Pemenangnya. Pemenangnya. Sorry. Oh guys, kan aku dah cakap dengan kau. Nampak Jap? Kan? Betul tak? Nombor 2 guys. Number 2 guys. Lingering. Lingering lagi. Dia gitu je. Lingering. Wow. Yes. So korang dua-dua teka salah actually episode 2, which is Lingering. Kakak yang last minute tukar kan? Tak. Eh. No, kalau aku last minute tukar, macam mana aku boleh ada tetamu undangan? Oh ya. betul juga. Tadi dia sembunyi. Siapa tu? Tau. Aduh. Korang nak tahu siapa? Kita kenal tak? Korang confirm kena 100+ chopnya. Serius lah? Okay guys, kalau kamu dah sedia untuk tahu siapakah tetamu undangan kita hari ini, saksikan video ini. Saya pasti ramai yang tahu tu lagu saya. Ke merata arah sebenar-benarnya ku rasa. Let me jump the line dari setengah tinggi. Jangankan nanti bila ku pergi di langit terbentang. Cuba menunjukkan bakat mereka untuk menyanyi. Apparently her voice, her pitching is really high and it's Lagu ini adalah satu yang mungkin dekat dengan diri saya dan saya harap kepada pendengar semua jugalah. In the house. Semangat! So okay guys, so kalau korang nak tahu cerita episod 2 yang benar, yang real, is actually cerita Hairul Anwar. Ini dia guys. Yeah. So orang-orang yang cakap cerita ni tak betul kan, nanti korang jawab dengan dia. Wah, diorang cakap tak betul lah? Ada diorang cakap. Okay. So diorang cakap macam terlalu far-fetched, terlalu gini semua. So Wow. that's why we bring you here to actually tell them. Yeah, okay, boleh. Tapi
sebelum kita mulakan storytelling kita Q&A sikit lah Kita gitu. Q sikit lah. Tak selalu Abang Hairul kena kita tanya-tanya ni kan. Itulah. Okay. Okay. Siapa nak Okay. tanya lu? Hai Aru. Tak pernah aku dapat orang macam gini tau kan. Nervous kan. Perlu saya. Kon tau je. Okay. So what's your pengembangan? Eh, So what's your pengembangan? Salah tu cakap. perkembangan. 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 Okey. Salah. Sekarang ni apa yang saya tengah sibuk ni, sibuk promosikan rancangan barulah di mana saya terlibat dalam Berani Nyanyi, sebuah rancangan rancangan adu bakat. Yes, Adu bakat reality program di mana kita mencabar mereka yang bukan penyanyi untuk menunjukkan kebolehan mereka menyanyi. Jadi awal ni tengok nanti kalau ada pelakon ke atau pengacara ke, siapa personality yang selalu ada di kaca TV tapi tak pernah menyanyi di TV tu. Tapi awak semua kena teka lah siapa mereka. Sebenarnya saya yang dengar abang. Tak mahu tahu kita ni. Tapi bila tu? Bila tu? 8 Februari dia akan mula setiap Selasa. Jadi awak kena tengok lah tu. 8:30 malam. Bagus. Okay. Saya ditugaskan untuk menjadi pengadil dan juga menuliskan skrip bagi rancangan ini. Jadi satu pengalaman yang sangat menarik lah. Jadi ini satu konsep yang baru. Saya harap semua di luar suka dengan konsep ni lah. Dan selain tu saya juga terlibat dalam rancangan permainan Tuah 13. Ni musim yang kedua. Jadi ini kali pertama saya di dalam rancangan ni bersama dengan Fatana Mira, Izzian Melina dan juga Norman Ishak. Kami berempat yang akan membantu para peserta untuk membantu memberikan jawapan ataupun apa ilmu yang kita ada tu kita boleh kongsi lah. Betul tak betul lah diorang yang akan buat decision lah. Jadi kena tengok lah. Abang ni busy tau actually. Okey lah, Alhamdulillah. So penyanyi ke actually rapper. Tu lah. Laju dia berbual Boleh Abang Heru kita nak menyanyikan kita sebuah lagu Dah. bernama 2 dalam 1. Terima kasih. Okay, so nyanyi kan? Jangan. Kita cerita hantu dulu lah Okay. Mana tahu eksklusif at the end of the backstory. This backstory Abang Hairul nyanyikan untuk kita. Mana tahu. Bonus tu. Korang jangan pandai-pandai skip. So cerita apa ni episode story kedua ni. Yes. Lingering ni So it was actually encountered by you. So sebenarnya apa yang saya lalui ni saya tak pernah cerita dengan orang luar. Selalu yang tahu cuma ahli keluarga yang terdekat lah. Sebab mereka pun ada yang mengalami perkara yang sama juga di dalam rumah. Sebab saya tinggal bersama dengan nenek dan juga pakcik saya. Jadi kami bertiga saja dalam rumah. Jadi rumah ni di mana setiap seorang ada bilik sendiri kan. Tapi sekarang ni pakcik dan nenek saya lebih suka tidur di ruang tamu lah. Jadi saya selalu tidur seorang di dalam bilik. Bila tidur dalam bilik tu saya tak suka buka kipas, tak suka buka pengawal dima dan aircon dan sebagainya. Saya dia macam full window. Bila saya buka tingkap tu memang malam berangin masuk lah. Tapi nampak kalau walaupun ada langsir tapi saya pakai blinds ya. Jadi boleh nampak kat luar tu semua. Kadang tu macam fikiran pun melayang juga lah. Tengok ada orang jenguk-jenguk ke kat ujung ke tepi sebagainya lah. Apa? Ni penting. Ini tingkat 3. Tingkat 3. Ni beberapa kali yang terjadi. Yang pertama sekali bila terjadi tu bila saya tidur malam tu saya selalu tidur lewat lepas dah main komputer. Bukan main buat kerja. So 1 per 2. Bocil Saya tak tahu main game komputer dia. Saya selalu macam AI ni lah buat kerja kan. Kerja selalu macam dah terlajak pukul 1, pukul 2 baru nak rasa penat nak terlelap. So macam baring-baring tu pun tak terus tidur. Sebab nanti pukul 3 lebih barulah nak tidur kan. So pusing-pusing selalu macam TikTok ke Facebook ke apa kan. Dan tiba-tiba saya rasa macam lain macam. So saya macam toss sentence pusing-pusing. Dan tiba-tiba saya macam rasa dada macam kena tindas dengan orang gitu macam kena tinding dengan orang. So saya rasa macam berat, kenapa ni lain macam je ni. So saya nak gerak tak boleh gerak. Saya rasa lain macam. So rasa tu dah tak sedap, macam dah nak nangis tau. Pasal tak boleh cakap pun. You cannot speak anything, tak say anything. So saya macam because saya nak try to jerit ke atau nak try to reach my phone pun dah tak boleh tau. Sebab phone ni dah kat tepi tau. So macam and it's totally dark, pitch dark kan. Alamak, tengok kat tingkap tak ada, tak boleh ni, tak boleh tu. So then the feeling of tiba-tiba bila rasa tertindir tu, dia macam bila saya tidur kat katil, bila kita tidur katil yang seorang, then kalau ada something compress atau press at the side, you can feel kan. Yes, betul. So it's very, the feeling is very surreal. Dia macam
tiba-tiba macam ada Ada orang duduk. Imagine kalau orang just duduk kat tepi gitu kan. Macam ni macam ni kenapa So you can feel it on your kaki sebelah kiri. Kaki sebelah kiri that means sebelah sini lah ada orang duduk. Ya, alamak ni kenapa So saya rasa macam lain. So macam saya nak pusing sebelah kiri ni susah, but I really struggle lah. So saya macam okay macam try to baca-baca, tapi baca tu macam susah nak terkeluar tu kan. Ya, so I am still very aware of my surrounding. Saya nampak kiri kanan semua. So benda ni macam buat saya nervous sangat. Kan jantung jangan cakap dah duduk. So saya pusing ke tepi kiri ni tengok. Then the first thing that I saw is macam lembaga. Dia tak tahu lembaga ke atau makhluk ke yang macam sitting at the side beside me. Okay. And it's super hairy. Ya, tu dia. Airy. Dia Dalam gelap tu boleh nampak. ya, because dia macam hairy velvety tu Siapa ada material lagi. Itulah. Because I can vividly see the thing. Sebab sebelah ni saya punya almari ada 2 lemari yang saya cantumkan bersama. So 2 lemari saya cantumkan bersama dan warna dia terang lah. Jadi apa-apa kalau yang berada di depannya pasti nampak kan. So benda ni gelap. So nampaklah gelap. Saya tak nampak terus through it to my almari. There's something else here. Locking and it's very furry. So I'm like apa sih ni. So dah tutup mata dah, kumak kamit dah tak tahu apa dah baca kan. So I tried to imagine macam ini tak ada, it's not happening, or I'm dreaming. I can still talk to myself, say I'm dreaming and all lah. So macam try to macam buka mata sikit-sikit and it's still there. And the thing is tiba-tiba boleh dengar. So dia punya dengar tu yang buat saya terus macam alamak, nak nangis ke, nak teriak ke, dah tak boleh tau. Dia macam jam terus. So macam in that very deep suara saya ni tinggi sangat. So, tapi dia macam exactly. So I just close my eyes macam baca, try to baca doa. Then macam benda tu just carry on macam gitu. So slowly I just close, try to open my eyes. Then macam tengok sebelah sini kan. Then saya nak macam kononnya lah ingatkan macam benda bedek ke apa kan. So I try to capai. Kau masih Masih Saya tak tahu kenapa saya buat tu. So I just want to macam konon sometimes bila benda ni jadi, so saya macam nak action macam saya tak nampak awak. I'm not I don't saya nak awak fikir yang saya tak nampak awak. Then I'm just action macam benda tak ada lah. Let's just carry on macam control side gitu. Because my baju yang tengah tergantung tu kat tepi tu, I saw the sleeve kat tepi tu. Konon nak macam dengan mata macam konon kuyu gitu. So I just to adjust. Tapi tangan tu mencapai saya. Ambil kau. So you imagine yang tangan yang mencapai saya tu is all black and that furry thing So daripada gitu tu tak jadi. Masuk balik tangan. Masuk balik. Ni cerita ni kadang macam geli hati sendiri, tapi bila masa terjadi tu, you imagine dia tak boleh teriak, tak boleh panggil orang, and then you still feel, because saya masih rasa yang saya ditindih. Cuma it's just that my tangan ni boleh goyangkan goyang sikit-sikit. Macam dia macam paksa paksa memaksa. Dia tak boleh like kalau betul-betul saya dah boleh bangun terus correct. Tak boleh. Saya macam gitu. Dan alamak bila saya nampak grab, tangan dia grab macam mana? Dia tak grab, dia macam mencapai. Faham tak? Dia tangan dia macam dia macam nak mencapai gitu. Macam nak reach. Macam nak reach gitu Tapi saya nampak dia punya bulu-bulu. Bila saya nampak bulu-bulu tu, yang terus saya macam tak apalah. Okay, then just tutup mata tu. Mata saya rasa mata saya dah berair sikit lah. Macam saya baca. Then lama-kelamaan macam terus senyap. Dia macam, because benda yang gitu kan, bunyi-bunyi. Then tiba-tiba macam when it just go silent, tiba-tiba macam the night so macam so senyap kan. Terus after that straight away I macam slowly, because I keep on macam baca apa surah yang saya tahu tu semua. Then slowly macam saya tengok dah tak ada. Dah tak ada. Because then I don't feel yang tempat duduk tu ada weight on the left. Because you can really feel the thing kan. So kat sebelah kiri tu saya rasa macam benda ni tak ada. So slowly I get to turn. When I get to turn tu, bila terus tu yang saya terus macam bangun lah. Full force bangun. That's why I know yang saya tak bermimpi. Saya tak bermimpi. Saya bangun. This thing happen is not only once.
Yang benda ni. To you To or me. banyak kali happen? Okay, this exact yang saya nampak lembaga yang berbulu-bulu ni 2 kali. Ya, yang pertama is yang kat tepi sebelah kiri ni. Yang kedua is sebelah kanan. Yang sebelah kanan is he was that thing, it was sitting and looking out the window. Ya, dia looking out the window. Sama juga perasaan macam ni, cuma dia tak capai apa-apa. It's just that bila macam saya tersedar dan saya nampak kat situ, and it's the same benda ni sampai saya Google. Wow. Ya, saya Google saya apa yang benda-benda, saya nak kata macam apa tu ya, macam Bigfoot bukan Bigfoot, habis nak kata monyet bukan monyet kan. Sampai saya Google cari apa yang macam gergasi hitam ke, berbulu. Lepas tu saya ternampak perkataan genderuwo. Dan saya macam terfikir apa yang ni Because then saya fikir-fikir balik, apa takkanlah sebab saya orang Jawa benda ni datang ke Jawa. Ataupun mungkin saya balik daripada Jogja ke, daripada mana ke, dia diikut ke apa. Tu lah saya terfikir-fikir, like in Singapore sih kan, dia macam what is this yang saling, is it penunggu rumah ke apa ke. Habis tu abang dapat siasat lah. Tak, macam tak tahu until now. Yeah, because question mark I never ask. Cuma macam I did share with my grandma, macam dia pun tahu sometimes dia feel macam ada something else, because there are many instances ada benda lain yang macam kita rasa dalam rumah lah, and this is just one of the story lah. But this one is satu yang saya nampak dengan mata kepala saya sendiri. Dan because you can actually feel depan-depan and feel the duduk, and then nampak bulu-bulu tu. Kalau boleh ambil gambar saya selfie kan, dia dah selfie kan, dia mata dia merah kan bang? Yang ini mata tak merah, yang itu lagi satu ke. Yes, yang ini macam saya nampak dia punya bulu-bulu tu lah. Seram gila tu. Tapi before this, you pernah nampak tak macam this makhluk-makhluk ni semua? Makhluk asing ni. Actually ada, kalau nak katakan selain dari ni, ada 2 pengalaman yang prominent jugalah boleh dikatakan. Saya ceritakan yang pertama. Ini kali pertama sekali di mana it happened quite some time ago, in the earlier phase of tinggal kat tempat rumah ni lah. Sebab semua happen sama rumah. Semua sama rumah. Sebab dalam kita tinggal situ dah berapa lama like almost 20 plus years lah. Sejak saya primary 6. So don't do your maths about my age. So bila baru-baru tu macam tinggal dengan nenek ni, kadang dia macam ada habit yang mana master bedroom dia tak nak pakai. Master bedroom mesti macam nak kasih cantik-cantik, bilik nak kasih cantik sebagainya kan. Jadi yang bilik-bilik lain yang digunakan lah. Lama kelamaan saya rasa macam sayang pula bilik tu tak ada orang gunakan. Dan saya semakin dewasa tu, dulu saya tidur di ruang tamu lah. Lepas tu saya rasa macam why not I take over that room. Saya buat lah macam bilik saya cantik semua everything kan. Lepas tu ada toilet, kat situ ada toilet. So before that, selalunya diorang kata macam malam-malam, ataupun saya sendiri dengar, so malam-malam tu macam dengar bunyi air buka sendiri, dengar macam air nak kata apa bukan air menitik je, like really orang buka tap. Yes, macam orang dalam toilet. Kadang macam kalau nak bunyi marble tu semua biasalah, jangan cakap lah. Lepas tu mesti ada rasa macam there's someone inside the room. It's always macam ada presence inside the room. Mula-mula saya rasa macam tapi lama kelamaan, because bila time sekolah tu macam buat kerja pun sampai lewat kan, bila kat bawah buat kerja dan sebagainya. Tapi malam-malam tu ada beberapa kali tu saya duduk kan di tempat bawah, dan selalu tutup lampu, tapi lampu toilet je buka. Lampu toilet buka, dan dia punya sliding, bukan sliding door, dia macam macam pintu yang belakang full tu tutup, dan it's white. It's white, so it's transparent, quite translucent lah, boleh nampak shadow ke apa itu. So macam satu malam tu, and bila saya buat kerja tu saya khusyuk dan pandang depan. Imagine kalau saya macam pandang sini, this is my bed frame, dan saya belajar kat sini. Toilet sini, ni betul tak toilet pintu ni? Toilet ni pintu dekat exactly like this distance. So saya kat sini, and then the only that thing yang macam apa tu separate saya ni is railing benda nak naik tangga tu lah. So macam apa-apa presence saya boleh rasa kan, apa-apa yang macam nearby you kan boleh rasa gini kan. So macam bila buat kerja, then I'm used to macam pakcik saya jalan pergi toilet. Because dia macam nak pergi toilet dapur jauh kan. So dia pergi toilet sini lah. So macam there's a few times that I thought that it was him. Because saya macam consider then dia nak toilet ke apa malam, dia boleh pasal lah pergi, dan lepas tu nanti dia ni lah. Tapi a few times so saya realise macam tapi macam dekat dalam tutup ada bayang-bayang, tapi tak keluar-keluar tau. So tak keluar-keluar. So saya tengok macam ni pintu saya ni
Tak ada orang masuk. Tak buka. So kalau dia masuk mestilah dia buka. Correct. Saya tidur, saya akan tutup pintu saya. Takkan dia nak masuk nak tutup lagi pintu, terus saya nak pergi toilet lagi. The first few times tu saya macam buat bodoh lah. Saya tak nak macam affect myself tu. Macam then ada macam bayang-bayang, tapi saya masih buat bodoh. Saya macam okay, just let go, bodoh. So like after a few times then saya beritahu nenek saya macam ada orang dalam toilet selalu macam malam-malam. Then dia pun cakap macam malam-malam selalu dia dengar macam ada orang pakai toilet. Dia pun kadang macam ingatkan macam my uncle ke pakai ke atau apa, because the sound is very human lah. Ya, tapi the thing yang affect saya tu macam kenapa ada bayang kat dalam tu yang macam like moving around, because it's white and then it's quite translucent, so orang boleh nampak dia punya bayang-bayang tu lah. Walaupun tak macam tajam sangat lah, of course lah toilet correct. Tapi nampak ada macam someone is inside and then using the toilet. So that is one experience tu. Tapi saya rasa lah sebab saya dah terlalu sangat tidak menghiraukan sampai dia fed up dan sampai dia nak reveal diri dia sendiri. Dia nak sebab tu pasal over the years lah. Sebab ni over the years tu pasal saya rasa macam ini mungkin dah ada kat dalam ataupun nunggu rumah ke atau sebab dia tak mengacau. Dia macam just want to be nak beritahu yang present there. Tapi dia tak macam mengacau atau membuat kita sakit ke, membuat apa. Itu yang saya macam okay, I don't want to do anything with you lah. Ya, cuma bila dia dah tunjukkan reveal itu yang macam sosok ni this character ni dia dah jadi macam satu watak yang agak popular kat rumah saya. Sebab bila saya sebut pasal dia ni, orang tahu yang siapa orang hitam yang mata merah. So mata merah ni memang popular lah kat rumah saya. Adik saya tahu bila diorang datang jenguk nenek ke apa kan, diorang tahu macam abang ni kawan lah tu si mata merah ke apa. Ada kind of thing lah. Sebab bila satu hari tu bila saya balik dari kerja, sebenarnya saya balik dari kerja dan saya rasa macam of course balik kerja penat kan, dah lewat malam tu dah penat. Sekali nak masuk dalam bilik lah. Time tu masuk rumah terus macam straight away masuk dalam bilik, tak cuci kaki ke tak apa. Pintu toilet pun tak buka lampu. So ni kan saya kata kan, ni tempat duduk saya dan katil kat atas. Then this is the toilet kat tepi. Before the toilet ni, kat tepi ni ada my wardrobe. Just macam two door punya wardrobe yang kecil punya gitu. So depan dia saya letak can fit one bicycle. So saya letak basikal lama saya letak kat depan situ. So saya nak masuk saya nak masuk, saya buka lampu. Saya buka lampu sekali, in a split second saya nampak something under my bicycle. So from here then I see macam something is there under my bicycle. So I tutup lampu balik lah. Then macam tutup lampu, dia bukan nak buka lampu tengok, tapi dia macam bila gelap then saya buka, dia macam something is there. So faham. It's present during the gelap tu. Yang bila buka lampu dia macam tak ada lihat. So saya macam tutup lampu lagi, then macam try buka lagi, then is that macam ada that shadow. So saya ni konon macam kreatif So saya kata kreatif. So saya tak buka, tutup lampu buka dua. Betul. Saya macam wow. Yes. So it was squatting. Dekat bawah basikal saya. Kan basikal kan ada from one wheel to another in the middle tempat pedal. So it was exactly there squatting. Dia squatting macam mana Spiderman gitu. Macam Spiderman punya position gitu lah. And it was looking straight at me. It was black. Yang ini tak furry Ini just black, hitam. And hitam saya tak nampak exactly muka dia, tapi yang prominent is mata dia merah. Mata dia merah sangat. Yang mata dia merah tengok saya. So macam, and it was just there pasal saya dia macam gitu je. Is it big ke? No, it's macam Human size lah. Tapi tak besar gila dah. Ada macam normal size. So imagine an adult bicycle. So right in middle of the pedal tu, kat tengah-tengah dia just squatting macam gitu. So saya terus saya bila dah nampak itu, then terus saya buka lampu terus lah. Lepas tu masih masuk bilik. Lepas tu tak terus masuk. Terus saya jalan keluar lah. Macam nenek saya pun selalu kongsi yang macam kat rumah dia rasa macam selalu ada orang moving from one room to another.
Oh, dia rasa Macam dia selalu macam imbas-imbas kat tepi mata macam tu. Nanti dia cakap, kau tadi jalan ni. Every time dia gitu. Saya tak lah, orang kat dalam bilik buat kerja ke apa. Tak ada, tadi kau masuk bilik ni tak ada sampai sekarang. So yang ini sampai sekarang nenek selalu cakap But can she see the red eyes? no, she cannot see the eyes. So she just see glimpse. She only see and it's until now that she always say lah. So sometimes it happens macam bila saya dah masuk. Sekarang saya keluar, dah check on her lah. Dia kat ruang tamu kan. Nanti dah berbual, nanti saya masuk. Pas saya masuk, a few minutes later, nanti dia panggil, kau tadi jalan ini Cakap tak ada ni, orang kan dah masuk dalam sini. Siapa yang nak pergi masuk? Tak ada hantu kan dia cakap. Dia cakap tak ada lah kan. So many times dia cakap selalu minta. Yalah, it's either dia nampak gitu ataupun saya kadang bila saya di dalam bilik dan saya macam terdengar suara dia pula. Dengan suara siapa? Dengar suara nenek panggil. Yes. Ya, selalu macam Rul. Macam gitu lah. Macam Rul dia panggil lah. Macam bila saya keluar dia cakap tak ada lah. Bila masa aku panggil kau? So far alhamdulillah nenek saya masih sihat dan itu, tapi dia tahulah bila dia panggil dia tak panggil. So sometimes it happens lah. It's either me dengar gitu atau dia yang dengar macam gitu. Bila abang nampak mata merah tu, abang ada macam kena fever ke apa-apa ke? Macam kebanyakan orang lah bila diorang dah nampak benda-benda gini, diorang akan fall sick. Actually so far tak ada macam Langsung tak ada demam ke, cuma yang kena hempak pun tak ada. Tak macam demam teruk ke demam apalah. Tak ada rasa fall sick apa lah. Abang Hairul is a strong person. Strong. Orang And banyak kali tau it happens and then you still lagi boleh Steady. rasa lagi Tak ada main macam lampu semua. cakap je strong, time tu menggigil-gigil orang tak tahu. Orang gigit tapi still pull through, you know. Yes, correct. That means something. Aku dah pingsan. Aku step tidur Bin. Itulah. Dengan aku sekali keluar rumah ton kat East Coast. So far because macam benda ni amongst the family members yang close yang tahu lah, dan I ceritakan juga. Dan sometimes diorang pun rasa macam, because you know when you're dalam satu situasi macam rasa lain kan, you will feel if you come to a room ke atau you can feel the vibe kan. So my cousins, my siblings kalau datang they have that vibe. They feel that vibe. So diorang cakap lah, ni mesti nanti diorang macam takut sendiri nak pergi my room ke apa gitulah. So actually tak payah nak takut, sebab saya katakan benda ni tak mengganggu lah. Dia cuma to me je dia nak just menjelma je lah. Betul gitulah. Untuk my pakcik saya tak tahu sebab dia tak pernah cerita, tak pernah rasa untuk nenek lah. Sebab nenek selalu macam imbas-imbasan je selalu dia rasa lah. Dan dia orang tua kan, dia mesti tahu macam rasa ada something. But so far alhamdulillah tak ada mengacau, tak ada memberi masalah, kerasukan semua tak ada. Tak ada, alhamdulillah tak ada apa-apa. So kalau nak katakan kan this haunting and this pengacauan, I don't know what the word. Gangguan. Astaghfirullahalazim. How long dah? Nak kata dah lama lah daripada Tak boleh aku. lebih daripada 10 tahun. I mean, dia tak happen every day lah. So macam a few years, then macam in phases lah. So macam bila it happen, dia terjadi. So dia tak macam one shot dah, tak one shot and happening every time, every year. So itu sebab tu kita macam mungkin sebab tu kita dah lupakan. Dan macam tiba-tiba datang, kita rasa macam dia datang, tapi kita tak macam make it a big fuss. Faham. Make it a big fuss ke apa, saya nak pergi cerita dengan siapa dan sebagainya lah. So these are little instances yang kita rasa dia menjelma ke ataupun dia hadirkan dirilah. Thank you Hairul for sharing your story. Terima kasih banyak betul cerita dia ceritakan kita hari ni So anyway, korang ada apa-apa tak lagi soalan? Korang macam dari tadi macam stress saja. Abang Hairul ada macam any more single nak keluarkan ke? Tiba-tiba Terus tiba macam kau kena faham dia sebenarnya fanboy. Tiba-tiba go back to this topic Macam saya try to make it a point, macam setiap tahun akan keluarkan sesuatu lah sebagai macam buah hati sebab cendera hati. Nak kata buah hati boleh, siapa yang nak jadi buah hati boleh juga. Tapi nak jadikan cendera hati kepada siapa yang masih menyokong dan sebagainya lah. Tapi sekarang ni dalam masa yang sama saya sibuk bertugas lah. Kirakan saya masih mengajar di sekolah, menghasilkan program pengayaan bagi sekolah-sekolah untuk murid-murid. Dan masa sama juga saya sibuk menulis skrip lah. And kalau tak silap saya, yang lagu 2 dalam 1 tu dia ada some polling kan untuk vote or something like that. Betul. Right, correct, right. So guys, jangan lupa vote. Yalah, vote untuk dalam Carta Singa Maksima. Sempat lah. Bagus saya keep dia tu. Buat research
pleasure. Anyway, sebelum kita ni Tutup tirai lah kira. tutup tirai correct, kita ada sikit lah barang. Sagu hati. Sagu hati. Buat tangan. Itu dia. Present lah. Just a little something. Memanglah ni kita logo. Wow. Just a little something from us to you. Guys, ada nama. Eksklusif. Ni eksklusif. Eksklusif. Ni boleh Itu tukar ni. Ni apa ni? Model. For your phone case lah. How you know? That, I ask you what? Oh, is it? Okay guys, and not to forget our main sponsor Siti Hashimah dan juga Tuan Hassan Jaafar. Perlu rumah ingat Shima. Perlu rumah ingat Shima dan juga Tuan Hassan Jaafar Property. Hassan Jaafar Property, guys. Okay, not Itu to dia. forget, follow our YouTube, subscribe our YouTube. Okay guys, kalau korang suka content, it will helps us a lot. Turn on the notification button guys. And also Tak don't salah. forget Tak Abang salah. Hairul kita ni. itu dia. Don't forget Abang Hairul kita Kita special continue guys for support tonight. local. Terima support kasih local. banyak. Okay, so follow. Where can they follow you? Okay, boleh follow saya di Instagram @Hairuanwar ataupun di mana di Facebook pun sama juga. Atau sekarang di TikTok Hairul.Anwar saya rasa. Saya kat sana. Teka-teki ni. Yes. You have anything you want to say to your fans out there? Yes. Yang tak tahu this side of you, yang you are actually This side, like the apa ni, berani tau. Tak adalah. Benda ni macam saya katakan yang saya tak pernah kongsi dengan sesiapa kecuali keluarga yang terdekat saja. Yang keluarga terdekat kalau menyaksikan mereka boleh relate dengan cerita ni lah. Tapi kepada anda semua ni kira kan eksklusif. Ya, bagi awak-awak ni semua sebab saya suka dengan apa yang anda lakukan. Teruskan usaha. Alhamdulillah. Ya, itulah. Alhamdulillah. With that being said, stay tuned tomorrow for more POV episodes. Till next time, bye.